Reaksi berbeza komponen Pakatan Harapan berhubung kerjasama dengan MUDA mungkin mematikan niat pengundi untuk keluar mengundi pada pilihan raya umum akan datang. Demikian kata penganalisis. Azmi Hassan dari Akademi Nusantara berkata, ini kerana mereka akan mendapat persepsi bahawa berlaku perpecahan dalam PH jika DAP dan Amanah memutuskan bersama MUDA, manakala PKR pula sebaliknya. Pada Selasa, Presiden MUDA, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman mengumumkan keputusan partinya menyertai PH sambil berkata perbincangan awal telah pun bermula. Oh Isan dari Institut Hal Ehwal Antarabangsa Singapura pula berkata, pertembungan PKR dan MUDA dijangka berlaku mengenai peruntukan kerusi untuk pilihan raya. Fellow Majlis Profesor Jeneri Amir pula berpandangan apa yang menjadi persoalan kepada PH ialah sama ada MUDA akan diterima oleh pengundi atau sebaliknya. Sementara itu, Naib Presiden PKR Nik Nazmi Nik Ahmad menerusi Twitternya pula membidas sebilangan pemimpin PH kerana secara tergesa-gesa memulakan rundingan dengan MUDA meskipun belum ada keputusan Majlis Presiden.